Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola News. Seperti biasa, Pala Bola News akan menjanjikan berita bola sepak terbaik kepada anda semua pada setiap hari. Kita akan mulakan dengan keputusan playoff Europa League yang berlangsung awal pagi tadi. Manchester United berjaya menyingkirkan Barcelona melalui agregat 4-3 di Old Trafford. Juventus berjaya marah dengan menewaskan pasukan Rangers dengan agregat 4-1. Sporting City mengacaukan pasukan Midtjylland dengan menewaskan mereka 5-1 melalui agregat. Bayer Leverkusen berjaya menyingkirkan pasukan Monaco apabila menyingkirkan mereka melalui penentu sepakan penalti. Sevilla bernasib baik apabila berjaya mengetepikan pasukan PSV dengan agregat 3-2. Pasukan Rennes juga tidak bernasib baik selepas tersingkir melalui sepakan penalti kepada pasukan Shakhtar Donetsk. AS Roma berjaya bangkit untuk menewaskan RB Salzburg melalui agregat 2-1. Pasukan Ajax terpaksa berputih mata selepas disingkirkan oleh Union Berlin melalui agregat 3-1. Kita lihat dahulu perkembangan bola sepak tempatan. Bintang Filipina sertai Terengganu. Skuad Terengganu yang kehilangan Luke Woodland kini berjaya menemui pengganti pemain itu yang juga pemain daripada Filipina, iaitu Omid Nazari. Pemain kacukan Iran dan juga Filipina itu dilahirkan di Sweden dan pernah mewakili Iran sebanyak 5 kali semasa di bawah kendalian Carlos Queiroz dan sedang menunggu kebenaran daripada FIFA untuk mewakili Filipina selepas ini. Perpindahan ke Terengganu disahkan melalui laman media sosial rasmi milik mereka semalam. Nazari sebelum ini bermain bersama pasukan Negeri Sembilan tetapi telah dilepaskan dan akan membantu memperkuatkan barisan tengah Terengganu pada musim ini. Syarikat daripada Kanada jadi rakan kerjasama baru untuk pasukan Kedah. Pasukan Kedah telah berjaya mendapatkan perjanjian kerjasama selama setahun dengan syarikat farmasi yang berasaskan tumbuhan daripada Kanada, iaitu Kesana Health. Perjanjian itu telah diumumkan melalui laman media sosial rasmi pasukan sekaligus akan memperkenalkan lagi jenama itu di rantau ini. Ianya juga dapat menambah jumlah pendapatan kelab melalui penajaan oleh syarikat tersebut dalam usaha mereka untuk memperkukuhkan lagi tahap kewangan pasukan Kedah. Ini merupakan perkembangan terbaik untuk pasukan Kedah setakat ini yang menunjukkan potensi komersial dalam dan luar padang. Barcelona tersingkir di Old Trafford. Kedudukan Barcelona selaku pendahulu La Liga nyata tidak menggusarkan Manchester United yang turun menerima kunjungan mereka di Old Trafford awal pagi tadi. Barcelona bagaimanapun terlebih dahulu di hadapan melalui sepakan penalti yang disempurnakan oleh Robert Lewandowski pada minit ke-18 permainan. Manchester United bermula dengan sangat garang pada separuh masa kedua apabila mereka hanya memerlukan 2 minit untuk Fred menyamakan kedudukan kepada satu sama pada minit ke-47 permainan. Antony yang masuk menggantikan Weghorst sebaik saja separuh masa kedua bermula menjadi wira pasukan selepas berjaya meletakkan Manchester United di hadapan pada minit ke-73 permainan sekaligus menjadi gol kemenangan buat mereka. Barcelona mempunyai peluang keemasan melalui Lewandowski tetapi sepakan pemain itu mudah ditampak oleh Rafael Varane. Ini merupakan kemenangan pertama mereka ke atas Barcelona semenjak tewas pada 2008 di semifinal UCL. Hat-trick Di Maria bantu Juventus marah ke peringkat seterusnya. Jurulatih pasukan Juventus, Max Allegri, memuji anak buahnya Angel Di Maria selepas dia berjaya menjadikan hat-trick untuk membantu pasukannya itu marah ke peringkat 16 terbaik Europa League. Itu merupakan hat-trick pertamanya selepas dia menyertai Juventus pada awal musim lalu. Kemenangan ini akan menjadi kemenangan tonik kepada Juventus yang sedang dilanda pelbagai masalah dan dengan keputusan positif begini akan membantu mereka untuk menambat kembali hati peminat yang sedang terluka akibat kontroversi yang sedang berlaku. Bagi Allegri, segalanya belum berakhir selepas mereka tersingkir di peringkat kumpulan UCL tempoh hari dan ini adalah masa untuk mereka membuktikan sesuatu kepada pengkritik dan juga penyokong mereka. Liverpool akan gantikan Jurgen Klopp. Liverpool dilaporkan telah berhubung dengan calon nombor 1 yang bakal menggantikan Jurgen Klopp di Anfield, iaitu Luis Enrique. Liverpool yang sedang bergelut untuk kembali ke kedudukan 4 terbaik dalam Liga ketinggalan 5-2 kepada Real Madrid dalam perlawanan pertama pusingan 16 terbaik Liga Juara-Juara Eropah dan sudah terkeluar daripada semua persaingan peringkat domestik, kini berada di luar standard mereka. Laporan yang dikeluarkan oleh media di Spanyol itu menyebut yang Liverpool ada bertemu dengan Enrique selepas dia meninggalkan pasukan Spanyol selepas berakhirnya Piala Dunia. Dikatakan berminat untuk menyertai Liverpool pada hujung musim nanti. Liverpool sememangnya tidak akan memecat Klopp tetapi mereka akan membenarkan Klopp untuk pergi dengan rela hati. Luis Enrique yang pernah memenangi La Liga dan juga UCL bersama pasukan Barcelona sebelum menyertai Spanyol pada 2018 yang lalu merupakan seorang jurulatih yang berprofil tinggi.
Sergio Ramos umur bersara daripada bola sepak antarabangsa. Bekas bintang Real Madrid, Sergio Ramos telah mengumumkan yang dia kini bersara daripada pentas bola sepak antarabangsa. Dia membuat keputusan tersebut selepas melakukan perbincangan dengan pengurus baru pasukan Spanyol, iaitu Luis de la Fuente, di mana dia tidak lagi diperlukan dalam skuad akan datang. Dia juga sebelum ini tidak mendapat tempat dalam skuad Luis Enrique. Kepiala Dunia Qatar memberikan bayangan yang dia tidak mungkin akan berada dalam skuad Spanyol yang rata-rata diisi dengan pemain muda. Dia telah mengumpul sebanyak 180 kek bersama pasukan Spanyol sejak menyertai mereka pada 2005 yang lalu, menjadikan dia sebagai pemegang rekod kek paling tinggi buat masa ini. Real Madrid akan dapatkan Cavani sekiranya Valencia tersingkir daripada La Liga. Real Madrid sedang membuat pertimbangan untuk mendapatkan penyerang veteran Uruguay, Edinson Cavani, sekiranya pasukan Valencia yang diwakili penyerang itu tersingkir daripada La Liga pada hujung musim nanti. Valencia kini sedang berada di kedudukan ke-19 Liga dengan Cavani telah menjaringkan 7 gol daripada 17 penampilan yang dilakukannya. Mereka hanya mencatatkan 5 kemenangan buat masa ini dan kedudukan itu sudah pasti membimbangkan peminat mereka. Cavani akan menjadi backup kepada Benzema di Real Madrid. Walaupun sudah berusia 36 tahun, tetapi prestasinya sebagai penjaring gol tidak dapat dinafikan kehebatannya. Josko Gvardiol sasaran utama pasukan Liverpool. Pemain pertahanan RB Leipzig, Josko Gvardiol kini menjadi sasaran utama pasukan Liverpool untuk dibawa masuk pada musim hadapan sebagai usaha mereka untuk merombak kembali pasukan secara besar-besaran. Dia mempunyai kontrak sehingga Jun 2027 dan mempunyai klausa perpindahan setinggi 110 juta euro. Pengurus pasukan Leipzig, Marco Rose, masih mahukan dia di sana, tetapi itu semua terpulang kepada pemain itu. Situasi terbaru kilat Mbappe di PSG kembali jadi tumpuan. Penyerang Paris Saint-Germain, kilat Mbappe, dikatakan tidak gembira dengan keadaannya di PSG selepas beberapa kontroversi yang sedang melanda klub sejak kebelakangan ini. Dia masih mempunyai kontrak sehingga Jun 2025. Kini sedang dalam perhatian beberapa klub seperti Chelsea, Real Madrid dan juga Manchester United. Manchester United akan cuba dapatkan 2 pemain Leicester City. Manchester United dikatakan akan cuba untuk mendapatkan 2 bintang Leicester City, iaitu James Maddison dan juga Youri Tielemans. Maddison akan tamat kontrak pada Jun 2024 nanti, manakala Tielemans pada hujung musim nanti. Kedua-dua pemain itu dilihat tidak akan menyambung lagi kontrak bersama mereka kerana mahu bermain di peringkat tertinggi Eropah. Leicester masih lagi sedang berusaha untuk mengekalkan mereka dalam pasukan, tetapi ianya bergantung kepada kedudukan mereka pada hujung musim nanti. So itulah berita untuk kali ini dan terima kasih sebab tonton sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Aku Solehan. Assalamualaikum.